pen kon ben wakos le duri kontin pen kon ben wakos ba gaat ko kon gor misam ke e tele misam ne haleluya e bi mes we bi ti ak me pen ki pa me pen ni ti do wo ba wa me pen ni won ne di te bu bi wote ki mes haleluya haleluya amen Mipitik. A jelly she didn't be in it, Capoy. Cause she didn't miss. Catik. Dinitik. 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 Tick. Career course. More than it was. We woke up and I Umile kwa mungu hivyo kabla nyeko. Meshi daftu kelki yi chukarso. Chukito oche yi chukarko utesi. Kono to mechaka gato. Kamenko, kawako, kakako. Chineka banti. Gwafeji, jini yi chukarso. Agu mbinei teka. Chaki chukura mi, chika gato banti, kichika gato banti, kichika banti. Ku mula beri tukar bekerja mimon mereka nenek itu. Kebenar ulang ketika doa acan berdia. Haleluya, haleluya. Amin. Namu guru Yesu bertanya, kebenar itu jika belajar juga. Beri tukar ketika nanti kamu mimon gua men berang kerja. Kebenar ulang ketika doa acan berdia. Kebaik bulu sekali sebab. Jika tak kebukti. Kabar bulus dari sebel, cukup bel bakal, rien muan. Rien muan, awak kerja jauh ke dekel. Bulus dari sebel, cukup. Walbakel rin muana waga jendok gudekel. Rin muana waga jendok gudekel. Choko walbakel rin muana. Tanya nial gebel. Tere walbakel. Mwikos, hezwe mana. Kena, kwam. Mwikon nial, keji isrwel, kenet mana. Mais tu connais le guru, ben tu es Israël, ben comme moi tu m'as, quand que l'être que tu t'es, quand que l'être que tu t'es, tu connais, mais tu peux connaître ça, qu'aucun de tes réponses, tu connais moi tu m'as, tu peux connaître ça, t'as encore. Tu connais le mot de Jobi. Quel bâtiment, ma Yorpinial. Kekuilan, kau dah mit selam. Jangan, Allah, lawak, kain, tiang, kubur, onion. Anpa tu mui kemes, mungkin aja ni siap kau cikgu tu lebih awak pun. Kubur panjang, gula onion. Bukan aku nak nak cukup ni lah. Tiada kalau, awak dah nak mui kemes, lebih tiang. Kap. Mau kerja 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 Surai kau, cukup miss sendu ber. A miss menurut Arif kagak tencam kerja. Cuma kerana Aaron, Israel dia jogi. Cuma kerana mana Aaron, cuma Israel dia jogi. Entiani, amen. Entiani nama? Dia aja, nak jenuh. Dia nama jowo. Aku nyal, aku nyal, ini nung yarar. Gurijip. Go, go
Kau tak kau nyuku? Kerja, please. Kerja cakap ni. Oh, tapi yang kau nyuku. Aku cakap mana? Kau yang pun kun, medan mecai nomor ar. Lada si yang nak yang di sebal, kau cuma yang kau nak kau ini nai. Isi kau paling yang kau biar pun terus. Cakap juga cuma ses, karena dah mana orang, cik di sebal juga. Kus. Meva konra, ajar ame moye ke mes mana? Kajar ame nongira, tena jadi. Hallelujah. Pus, anak bukan cuma, lana tu moye, kamu gua. Anak bukan kau tu moye kamu gua, kini dia lentik, macam macam cara yang lama gua. Anak bukan kau tu moye kamu gua, dia cerita ni. Anak bukan kau tu moye kamu gua. Yes, hallelujah. Mandit, ijani chikodo moi kumugwa. Mine ni michi kumiala kamran. Kaba chare chara ramti kus. Hallelujah, hallelujah. Alatana vacha arbona ne. Chikodo moi kumugwa. Kibie parvij. Ramti moi kumugwa, ram latini. Ramai cuci mui kamu gua ramai cuci, ada kon kunci, rete kadal, ada kon kunci, kus macam jis level, macam lukis, cikat telur dojem, betul kan mak? Jumjat dong pinnya, juga jago miskin juga, mana kon mohon wan, mupal kon agak tok, mupal kon agak tok. Bukan mui kemes, mici bijak, mes, metik. Jauh lebih.